Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar hati anda hari ini? Apa khabar emosi anda hari ini? Apa khabar fikiran anda hari ini? Hai, saya Coach Tu. Topik perkongsian tentang magic saham. Magic saham. Masya Allah, tabarakallah. Magic saham ni dia terbagi pada dua. Okey, pertama kita menjaga hubungan kita dengan Allah. Kedua, kita menjaga hubungan kita dengan manusia. Okey, berbalik kepada kita menjaga hubungan kita dengan Allah. Kita kena persoalkan kepada 4 what apa yang dalam hidup kita. Pertama, jaga hubungan kita dengan Allah adalah bagaimana apa hidup kita tenang tu datang daripada mana. Okey, apa yang ada dalam hati kita Allah saja yang tahu. Allah saja yang tahu. Jadi ketenangan itu datang adalah daripada kasih sayang Allah. Kasih sayang Allah. Okey. Kedua, apa rezeki yang kita dapat dari mana, sumber mana yang perlu kita jaga. Adakah ia daripada sumber yang betul ataupun sumber yang salah? Itu kita kena perlihatkan rezeki itu. Ketiga, bagaimana dengan tubuh badan kita yang Allah bagi selama ni? Adakah kita benar-benar menjaga tubuh kesihatan kita? Adakah kita benar-benar menjalankan amanah yang Allah pinjam pada tubuh badan ini? Kita jalankan jalan yang betul. Jalan yang benar, jalan yang betul. Okey, dari segi kesihatan dalaman dan luaran kita. Okey, kat sini. Okey. Yang keempat ialah adakah kita penuhkan dengan diri kita fitrah kasih sayang? Dari segi emosi kita bagaimana harian dalam kehidupan kita, bagaimana datangnya fikiran-fikiran tu untuk kita kontrol. Itu semua kita perlu ada ilmu untuk menjaga hubungan kita dengan Allah. Kita satukan dengan kasih sayang, dengan cinta. Nak mendapatkan ketenangan, kita perbaiki hidup kita, lifestyle hidup kita. Kita nak mendapatkan badan yang sihat, adakah kita menghargai apa yang Allah bagi selama kita hidup ini? Masya Allah. Dalam SOP kita nak menjaga hubungan kita dengan Allah, pertama, kita perbaikikan diri kita dalam solat kita bagaimana. Adakah kita mengawalkan solat kita? Kedua, banyakkan istighfar dalam kehidupan kita. Ketiga, banyakkan berzikir selawat ke atas Rasulullah SAW. Yang empat, kita perlu merasa kesyukuran yang setiap nikmat yang Allah bagi, setiap ujian yang Allah bagi, baik atau buruk tu adalah kasih sayangnya. Yang seterusnya, kebanyakan kita baca Quran setiap hari. Walaupun sepotong ayat. Yang seterusnya, kita perbaiki solat-solat fardu kita. Kita penambahbaikan dengan solat-solat sunat pula. Yang seterusnya, adakah kita perbaiki puasa kita? Mungkin sebelum ini kita ada kelompongan meninggalkan puasa kita. Adakah kita telah menggantikannya? Itu kita perlu tanya. Itulah di antara SOP yang perlu kita jaga dalam hubungan bersama dengan Allah SWT. Terusnya, menjaga hubungan kita dengan manusia bagaimana? Bagaimana, adakah kita pernah menyakiti hati manusia? Adakah kita melibatkan lagi emosi, rasa dendam, kemarahan kepada manusia? Adakah kita telah memaafkan manusia tersebut? Itu kita kena double check dalam hidup kita. Kita kena muhasabah dalam diri kita. Sebab apabila tidak ada ilmu-ilmu ini dalam diri kita, menjaga hubungan dengan manusia, kita akan mendatangkan kesombongan dalam diri kita. Kita akan mendatangkan rasa keakuan dalam diri kita. Kita akan merasakan diri kita feel bagus sangat. Itu yang tak sepatutnya. Sebab setiap daripada kita sebagai hamba Allah, setiap hamba Allah di muka bumi ni pasti ada buat salah, pasti ada buat silap, pasti tidak ada kesempurnaannya. Kesempurnaan tu adalah milik Allah segalanya. Kita hamba ni yang tak ada kesempurnaan. Kita manusia yang lemah, kita manusia yang daif, kita manusia yang bodoh. Yang bodoh, yang angkuh, yang sombong, itulah adalah daripada kita, lemahnya diri kita. SOP yang perlu kita jaga dengan hubungan dengan manusia. Adakah kita memberi salam bila jumpa manusia? Adakah kita sampaikan ilmu, sharing ilmu kepada manusia? Adakah
kita meringankan beban manusia. Okey, adakah kita memberi makan keperluan manusia, membantu orang di luar sana? Adakah kita menginfak? Adakah kita bersedekah di jalan Allah untuk bantu manusia di luar sana? Adakah kita mendoakan orang lain? Mendoakan orang lain. Kita mendoakan orang lain, bukan setakat kita doakan diri kita. Adakah kita mendoakan orang lain? Itu pun kita kena tengok dan lihat. Dan adakah kita mudah memberi senyuman kepada orang lain? Sebab dengan senyuman juga adalah cara magnet rezeki, magnet rezeki, insya-Allah. Dan adakah kita mengeluarkan zakat untuk bantu manusia di luar sana? Dekat situlah kita kena jaga, di situlah kita kena jaga. Dan kita kena ingat sebahagian hidup kita, rezeki kita terletak adalah atas kemuliaan dan kesenangan untuk orang lain. Rezeki yang kita dapat tu kita perlu berkongsi. Rezeki yang kita dapat tak kira rezeki tu ilmu ke, rezeki dari segi duit ke, wang ke, makanan, keperluan ke, rezeki dari segi tenaga ke, sihat, kita ada tenaga untuk bantu orang ke, itu semua adalah rezeki. Rezeki tak semestinya dalam bentuk materialistik, tak mesti daripada kebendaan, tapi rezeki banyak. Rezeki sihat, rezeki rezeki ada pekerjaan, rezeki ada bisnes, rezeki rezeki kita ada kenalan banyak, rezeki kita ada guru, rezeki kita ada ilmu, kita bantu orang, tolong orang. Itu semua adalah rezeki, insya-Allah. Jadi dua elemen ni perlulah kita menjaga hubungan kita dengan Allah dan hubungan kita dengan manusia. Hablum minallah, hablum minan nas. Dalam prinsip kehidupan kita perlu kita tekankan pada dua perkara ini, insya-Allah. Okey, dan saya ambil kesempatan ini juga, saya adalah ejen suplemen makanan Honestly, yang mana saya mewakili cawangan Kajang, Selangor. Okey, dan untuk pengetahuan semua, apa tu Honestly kan? Honestly adalah selain kita kenal ia sebagai suplemen makanan tambahan, okey, di sini ada 7 elemen yang luar biasa. Salah satunya untuk penjagaan usus perut kita, yang mana ia ada probiotik yang membantu memulihkan kesihatan perut kita. Kenapa penting kita jaga kesihatan perut kita? Kenapa? Sebab semua berlaku pada kesihatan sekarang, penyakit-penyakit yang timbul pada tubuh badan kita adalah berpunca daripada perut kita. Sebab fitrah kita sebagai manusia, kita memerlukan fizikal untuk makan, kan? Kerohanian kita untuk makan di segi situ. Tetapi apabila kita tidak ada ilmu untuk mengawal pemakanan apa yang kita makan seharian, adakah ia bernutrisi ataupun tidak, kita makan saja masuk mulut, akhirnya akan mengganggu pada usus-usus kita. Sebab kenapa? Sebab hierarki pemakanan tu kita tidak jaga sepenuhnya. Jadi dengan wujudnya Honestly ini untuk membantu memberi probiotik yang baik pada tubuh badan kita untuk memperbaiki kesihatan usus kita. Mungkin sebelum ni anda mengalami semelit, angin, kembung dan sebagainya. Dia sangat secepat memberi efek pada tubuh badan kita untuk proses secara semula jadi ini. Itulah kebaikan antara probiotik yang ada untuk bantu usus kita. Okey, selain daripada itu, penjagaan kulit dia adalah ekstrak tomato. Penjagaan untuk sistem imun kita ada ekstrak buah delima. Okey, penjagaan kulit kita selain daripada tomato, okey, dia ada Q10 di dalam tu, insya-Allah. Okey, dan saya diberi amanah juga untuk menyampaikan kepada semua sahabat-sahabat di luar sana, rebutlah peluang sebab sekarang memang terbuka untuk pendaftaran dropship di seluruh Malaysia secara percuma untuk kita sama-sama sebarkan tentang kebaikan Honestly ini. Okey, untuk kita sama-sama sebarkan kebaikan Honestly ini untuk membantu orang di luar sana untuk menjaga kesihatan diri, untuk menjaga kesihatan dalam dan luaran. Okey, apabila kita jaga kesihatan kita aktif, kita cergas, kita dapat secara tak langsung kita dapat memperbaikikan amalan
amalan harian, rutin harian kita. Di awal pagi kita boleh bangun sebelum subuh, kita dapat beramal, lebihkan ibadah. Kita dapat menjalankan tugas-tugas harian kita, amanah-amanah yang diberi bila mana tubuh badan kita sihat. Tapi bayangkanlah jika badan kita tak sihat, kita lemau, lesu, penat, terbaring, kita tak mampu nak buat apa-apa. Bagaimana tu? Sedih kan keadaan tu? Betul. Kita nak sihat, kita nak sihat, semua orang nak sihat, betul. Tapi bagaimana kita nak melakukan untuk menjaga kesihatan kita tu? Itu yang paling utama, insya-Allah. Sebab tubuh badan kita ni adalah pinjaman dan satu amanah yang Allah bagi pinjam pada kita. Okey, insya-Allah pada siapa yang berminat untuk jadi dropship saya, 0113702152, pendaftaran ada percuma, tak perlu apa modal anda saja, tak perlu modal apa pun. Anda cuma perlukan berlapang hati menerima ilmu yang dibimbing oleh saya juga. Saya daripada founder besar Tuan Adika dan Coach Lin Haris membantu. Di bawah tim saya akan lead anda untuk ilmu coaching, untuk ilmu strategi. Follow saja, okey, malah dapat menambah jannah pendapatan keluarga anda, insya-Allah. Okey, hubungi saya semula, nombornya 0113702152 bersama tim Kak Tusi. Insya-Allah kita berjihad di jalan Allah. Kita jangan tunggu nak bersedekah, tunggu dah kaya baru nak sedekah kan. Jadi dengan cara kita sama-sama bersama dengan tim saya, tim Kak Tusi, kita sama-sama bersedekah. Tak perlu kita nak tunggu kaya baru nak sedekah. Okey? Salam sayang daripada Coach Tusi untuk anda. Terima kasih menonton. Tekan button share agar yang memberi manfaat pada orang lain. Oops, ada lagi. Malah, okey, kepada siapa yang berminat untuk menjadi dropship, malah anda mendapat percuma. Dapat sampel percuma untuk merasai honesty itu. Okey, follow rapat-rapat tau. Terima kasih.